What's up? Welcome to Tech Dip, the show where you get more dip for your tech and more tech for your dip. Hari ini kita nak bantu anda membeli telefon bimbit. Zaman sekarang ni, tiap-tiap tahun orang nak beli telefon bimbit. Jadi, adalah baiknya jika anda tengok cara-cara orang beli telefon bimbit. Hari ini kita nak tengok cara bagaimana lelaki dan perempuan membeli telefon bimbit. Berap! Telefon baru ke tu? Nanti jual kat aku. Aku nak beli telefon baru. Nak kena buat research. Nak kena tengok review. Ada review tak? Nak kena beli telefon ni. Nak kena subscribe. Check dip. Nak kena check mudah. Agoda. Nak kena check Facebook. Nak kena check Facebook market. Mudah. Okay, check balik mudah. Kalau aku beli model ni, aku boleh save duit. Tapi model ni lagi power. Kalau aku beli model yang power ni, 5 tahun lagi aku tak payah beli. Aku nak buat research lagi. Okay. Oh, iPhone baru keluar. Maknanya iPhone lama mesti lebih murah. Kalau saya ambil telefon ni, boleh dapat free ke? On contract. Okay, dah tengok Maxis, nak kena tengok Cellcom. AU Mobile lagi murah. Oh, ni lagi murah. Oh, kalau aku beli telefon ni, bayar muka, bulan-bulan murah. Okay. Kalau aku ambil telefon ni tak bayar, bulan-bulan aku kena bayar mahal. Dua tahun. Sebulan aku ada komitmen. Dua tahun. Kamera jelas tak? Processing power dia? Dia pakai processor apa? Berapa RAM dia? Berapa gig? Apa option yang ada? Ni 5G ke 4G? Okay lah, nanti setahun lagi saya datang balik. Saya tak boleh nak buat decision lah sekarang. Sebelum tu, kalau anda suka dengan video ni, tekan like. If you like this channel, then subscribe. Tekan logo tu, then subscribe. Kita akan membantu anda mencari cara-cara yang terbaik untuk membeli tech dip. Samsung, ew. You nak belikan iPhone apa? iPhone apa yang paling baru? You nak belikan iPhone? iPhone baru ke? iPhone baru. iPhone yang paling baru, iPhone apa? iPhone 4. CJ Wow Shop, murahnya. Wow. Insta famous ni pakai telefon ni lah. Nak beli jugalah. Cantiknya casing ni. Ini telefon apa ni? Ada warna pink tak? Ada warna merah tak? Wow, cantiknya. Tak sukalah telefon ni. Jelas sangat kamera dia. Wow, ada diskaun, murahnya. Ini bukan diskaun ni, harga dia sama je. Tapi dia tulis 80% diskaun. Murah ni, kena beli sekarang. Insta famous pakai tu telefon apa? Kenapa Instagram dia jelas? Kenapa gambar dia cantik? Ni pakai telefon apa ni? Ni boleh buat TikTok ke? Boleh buat TikTok. Jelas sangatlah kamera dia. Wow, cantik. Samsung, yeah.